Beberapa bulan kebelakangan ni kan, saya sebenarnya selalu buat webinar untuk bantu trader dekat luar sana. Satulah untuk bantu dia orang mula trading dan tak kisah pun berapa capital yang ada. Setiap kali webinar kan saya nak kongsi pada you, saya akan tanya satu soalan yang sinonim dengan kita semua sebagai trader, iaitu kadang-kadang soalanlah yang selalu saya sering terima, itu pakai broker apa ni? Coach, pernah pakai broker apa? Guys, korang tahu tak? Saya perasan setiap kali saya tanya soalan tu, ramai sebenarnya antara follow saya guna broker yang pelbagai. Dan saya rasa betul lah kan, hak korang lah betul tak? Untuk guna broker tu, sama ada broker A ke broker B ke C, suka hati lah sebab 100% terletak atas tangan anda sendiri. Tapi poin saya ialah, ramai yang respon juga, ramai-ramai yang saya tanya, kebanyakannya guna Okta dan guess what? Lagi satu ialah XM. Jadi sebab tu saya sebenarnya nak kongsi pada korang, itu apa yang specialnya Okta dengan XM ni. Dan kalau nak tahu lebih lanjut, tengok video ni guys. Sebab saya nak bincang sebenarnya satu-satu pasal Okta dan XM. Mungkin korang pun tak tahu benda ni kan. Okey, kita tengok nombor satu ialah education. So kita nak bandingkan dari segi education. So sekali korang kena tahu kan, pertama kali lah korang kena tahu apa benda lah trading ni. Trading ni dia bukan pasal buy dengan sell semata. Kita perlu ilmu guys, knowledge. Kan kita perlu ialah kita punya skill set, experience untuk kita dapatkan duit daripada market bila-bila masa yang kita inginkan. Dan saya tak nafi pun, memang kebanyakan broker ada provide education. Betul tak? You masuk dalam mana-mana, misalnya ada tulis education team ke academy ke. Kan boleh tengok dalam iaitu website ataupun platform. Dalam case Okta dan XM, memang provide education. Tapi apa yang buat ada perbezaan dua broker ni ialah Okta ni buat education, terus terang saya cakap, memang top notch. Kan? Baik dari segi webinar dan juga live trading, memang semua angle dia cover guys. Dan itu satu hal. Sebab bahasa pun ada pelbagai. Kan? Sebut je bahasa apa. Melayu, Indonesia, English, Urdu, Spanish, Tagalog. Selamat pok. Semua dia orang tak pok rata. Ada macam-macam. Maksudnya semua orang boleh tengok. Kan? Sesuai dengan negara ataupun dialek semasa. Dan kalau kita perhatikan untuk XM kan, dia kurang sikit lah dekat situ dari segi available language. Pasal korang perhati dekat YouTube channel, kebanyakan English. Tapi saya tak nafikan, English tu ialah lingua franca untuk satu dunia. Semua orang gunalah dari segi ability untuk faham, mudah, conversation kan. Tak semua reti bahasa Inggeris juga, pada masa pun juga. Jadi ada platform yang menawarkan education macam bahasa Melayu seperti Okta, itu lebih memudahkan, betul? Sebab apa saya sentuh poin bahasa? Apa kos bahasa Melayu ni? Tak. Sebab dalam belajar ni sebenarnya paling penting ialah belajar dengan menggunakan bahasa yang kita mudah untuk faham dan juga consume. Tak ada point sebenarnya kita belajar lama-lama tapi tak faham kan apa yang disampaikan. Senang kata Okta ni pada saya lah, dari segi education ni lebih mesra pengguna. Kan lebih resonate kan, Melayu-Melayu kan. Urdu-Urdu lah, macam tu lah. Okay. Dan yang kedua ni saya nak kongsi, kita tengok ialah macam ialah dipanggil review orang ramai, public regulatory macam Trustpilot. Okey, saya nak kupas pasal apa yang diperkatakan oleh netizen trader mengenai pengalaman dia orang guna kedua broker ni di Trustpilot. Kalau korang tengok sendiri kan guys, dekat Trustpilot tu, Okta ni memang dapat rating jauh lebih tinggi daripada XM. Ini menunjukkan ramai klien serata dunia puas hati dengan servis dan juga features yang diberikan oleh Okta. Setiap broker ni kalau kita tengok dari segi features memang tak banyak beza dan tak ada apa yang dibandingkan pun. Okey, sebagai contoh, kalau kita nak banding kan, katalah tak banyak beza kan benda. Withdrawal laju. Okey, yang sini pun laju, yang sinun pun laju. Yang sini customer support bagus, yang sana pun customer support bagus. Yang sini execute laju, yang sana pun execute laju. Senang kata tak ada apa sangat beza. Dan tak ada apa-apa special pun kalau nak bagi poin-poin tadi. Tapi apa yang buat dia beza ialah kita tengok daripada feedback klien. Korang boleh tengok dekat skrin saya ni, saya tunjukkan beza dari segi peratus untuk rating satu bintang bagi kedua broker ni. Okey, kita tengok rating-rating bintang ni berapa. Okta hanya ada 6% dan XM pula full 50% bagi rate satu bintang. Rating ni tak menunjukkan satu peratus tak prestasi, tapi kita boleh jadikan sebagai kayu ukur untuk measure performance dia orang. Dan ternyata dalam kes ni Okta lebih menyinar bersinar berbanding okey XM. Yang ketiga poin kita ialah poin kebolehpercayaan ataupun trustworthy. Okey guys, kita pergi kepada poin terakhir iaitu kebolehpercayaan atau trustworthy. Untuk maklumat korang, Okta ni baru saja menang award Most Reliable Broker Asia 2023. Pencapaian ni sangat penting untuk Okta sebab ia menceritakan banyak tentang credibility. Khusus untuk klien yang berada di Malaysia, of course kita nak guna broker yang dipercayai dan digunakan oleh ramai pengguna, lebih-lebih dari pengguna yang berasal daripada negara kita sendiri. Ramai negara kita sendiri. Dan Okta ni dia punya subscriber dekat YouTube. Jangan ceritalah, you tengok sendiri. 1.07 mungkin dah lebih sekarang ni lah. 1.07 apa? Juta guys subscriber. Dan kita lihat XM pula ada 105, bapak jauh tu kan. So ini bermaksud Okta lebih committed untuk menyediakan maklumat kepada pengguna.
Okeylah, Coach Kemon, Coach, XM tak banyak effort lah. Betul lah. Tapi, ialah kemungkinan XM tak letak banyak effort daripada YouTube. Betul tak? Diorang ni tak perlu ingat bahawa sekarang ni khususnya tahun 2024, ramai pengguna consume melalui YouTube juga. Jadi pada saya lah, amat penting untuk always visible di YouTube. Supaya apa? Supaya ramai pengguna boleh ada access information. Kan? Boleh tengok pasal technical analysis dan lain-lain dengan mudah. Dan broker tak perlu pun sediakan education mengenai trading, sebab itu bukan tujuan utama dia buat broker. Tapi kalau part tu menjadikan dia broker lebih dipercayai, apa salahnya put effort kan? Betul tak? So, lagi ramai pengguna, lagi bagus untuk broker tu sebenarnya. Dan ini pula Okta. Okta pula dah terbukti memang solid di segi sediakan apa yang terbaik untuk pelanggan. Guys, cerita-cerita panjang ni kita nak cerita pendek. Dah sampai hujung video dan sebagai kesimpulan, kedua broker ni ada kebaikan, ada keburukan, ada lebih, ada kurang, ada pros, ada cons. Dan mengikut iaitu faktor-faktor tersendiri. Sepanjang pengalaman saya menggunakan Okta, memang so far tiada masalah. Bukan saya saja, komuniti saya. Dari segi deposit, withdrawal dan execution trading, dan saya sangat recommend Okta kepada korang. Saya tak bias guys, you cuba sendiri. Okay? Kadang-kadang tak perlu percaya. Dan don't take my word, you try sendiri. Education di provide memang the best. Feedback pengguna pun sangat banyak positif dari segi kepercayaan dan memang tak diragui lagi. Ha, betul. Pilih broker ni satu faktor hak tangan sendiri. Tapi korang mencari-cari mana broker yang nak Coach Jero recommend, saya akan recommend Okta sebab semua data saya bagi ni dah proven, dah jelas. Dia factual guys. Jadi saya tak mengatakan Okta ni satu patut the best dan wajib guna. Saya cuma menyatakan Okta ni ada beberapa kelebihan berbanding SM. Dan yes, SM ada beberapa kelemahan yang saya nampak. Dan sebenarnya tak berapa critical. Tapi boleh perbaiki. Jadi itu kan jadi lebih baik. Okay, itu dia guys. Kalau korang dapat manfaat daripada video yang saya buat ni, boleh like lah. Jangan lupa eh. Dan juga subscribe. Jangan lupa juga channel ni dan komen apa yang korang learn daripada video ni. Happy trading guys. Dan jumpa dalam video seterusnya.